Seterusnya, kita teruskan dengan uh, beberapa equation yang saya harap pelajar boleh ingat untuk menyelesaikan masalah pump dan turbine. Rumus ini sebenarnya adalah rumus yang biasa digunakan. So, saya harapkan uh, pelajar boleh mengingati, uh, mengingati uh, rumus ini kerana ia tidak akan diberi di dalam peperiksaan. Yang pertama, ialah berkenaan dengan rotational speed. Kita perlu faham bahawa apabila impeller berpusing, ia berpusing dalam bentuk putaran. Dan uh, berkenaan dengan speed ataupun velocity, kita boleh bahagikan velocity ini kepada dua. Pertama adalah linear dan yang kedua adalah rotational. Oleh itu, saya harap pelajar boleh alert rumus yang manakah menggunakan linear velocity dan rumus yang manakah menggunakan rotational velocity. So maknanya kalau linear velocity unit dia adalah meter per second tetapi kalau uh, rotational speed ni sama ada ia dalam bentuk radian per second atau rpm rotational per minute ataupun rps rotational per second. Jadi hubungan di antara linear velocity dan juga rotational speed ini boleh ditulis di dalam bentuk ini. Maknanya U sama juga dengan R omega sama juga dengan pi d n over 60 ataupun pi d s. Pi d n s. Okey. R di sini adalah radius di dalam meter dan omega di sini adalah radian per second. So U di sini adalah hak laju di dalam meter per second. So pi dn over 60, nilai n di sini adalah rpm, maksudnya rotation per minute. Oleh itu, kita perlu bahagikan dengan 60 untuk menjadikan ia dalam unit saat. So sekiranya diberikan rotation per second, tidak perlu untuk kita bahagikan dengan angka 60. So saya harap pelajar dapat faham uh, rumus yang akan yang digunakan di dalam tajuk ini. Kemudian kita kata selalunya di dalam tajuk pump and turbine jarang kita membicarakan dalam bentuk head head of pump ataupun head of turbine kerana saya rasa pelajar ada pengalaman di tempat kerja selalunya kalau kita ataupun kita ingin membeli pump selalunya orang kedai akan tanya apakah power yang kita nak. Oleh itu hubungan di antara power dan juga head of pump. Saya rasa sebab tadi di dalam Bernoulli equation saya tunjukkan head of pump dan juga head of the pipe. Tetapi di dalam uh, reality ataupun common calculation di dalam real application selalunya kita akan convert kekuatan sesuah pump ataupun turbine kepada power. Oleh itu hubungan di antara power dan juga head of turbine ataupun head of pump bolehlah ditulis seperti ini. So, power sama juga dengan Rho, G, H, Q ataupun selalunya ditulis sebagai Rho, G, Q, H. So, saya harap pelajar dapat ingat rumus ini. Kemudian, uh, untuk memulakan uh, secara teoretikalnya, advantage untuk pelajar tahu apa yang dimaksudkan dengan work ataupun kerja so work di sini adalah torque yang didarabkan dengan angular velocity ataupun t uh, uh, t omega secara uh, apa nama tu takrifannya work adalah force time distance Kemudian, uh, saya harap pelajar dapat memahami apa yang dimaksudkan dengan head of pump. Okay, di dalam tajuk ini, kita akan membicarakan uh, pelbagai head of pump. Oleh itu, kita akan uh, apa nama tu? Kita akan fokus kepada uh, satu lagi term yang dinamakan sebagai manometric head. So, this is defined by British standard as the sum of the actual lift plus the friction losses in the pipe, plus the discharge velocity head. Okay, berdasarkan takrifan yang dibuat oleh British Standard, head of pump ataupun manometric head ialah uh, hasil tambah actual lift, maksudnya berapa tinggi air sebenarnya yang boleh diangkat uh, oleh pump, dicampurkan dengan friction dan dicampurkan dengan velocity head. Okay. Atau ia boleh ditulis sebagai ini. So, P2 tolak P1 over OG plus V square tolak V1 square over 2G. So, ini sebenarnya adalah penulisan di dalam Bernoulli equation. Okay. However, for special pumps, allowance must also be made for the velocity to flow towards the suction intake and any pressure difference at the water surfaces in the supply and receiving tanks. Commonly, the suction and delivery pipe are of equal diameter, in which case HM is equal to P2 tolak P1 over Rho G. So, di sini membawa maksud, selalunya pipe yang digunakan adalah sama besar. Oleh itu, apabila pipe adalah sama besar, maksudnya diameter sama, kita perlu faham bahawa Q sama dengan A darab V. Okay, so kalau uh, cross sectional area adalah sama membawa maksud velocity juga mestilah sama. Kerana kadar alir di sini Q in mesti sama dengan Q out. Okay, maksudnya kalau air itu masuk 5 liter per saat, keluar pun mesti 5 liter per saat. So tak logiklah air masuk 5 liter per saat, keluar 7 liter per saat. So, kita, uh, saya harap pelajar boleh faham perkara itu. Oleh itu, selalunya nilai velocity di sini, kita boleh abaikan. Oleh itu, selalunya, manometric head di dalam real application, kita akan kenali sebagai pressure drop. So, pressure drop di sini membawa maksud pengurangan uh, pressure yang berlaku di dalam sesuatu sistem. Oleh itu, sekiranya pelajar bekerja di dalam bidang yang uh, berkenaan dengan aliran air atau sebagainya. So saya rasa perkataan pressure drop uh, um, uh, selalu uh, dibincangkan. Okay. So tetapi di dalam pengiraan pressure drop sebenarnya akan reflect kepada pengiraan manometric head. So ini adalah beberapa contoh untuk kita memahami apa yang dikatakan dengan uh, head of pump. Ataupun pump head. So contohnya kita ada uh, keadaan seperti ini yang pertama. So kita ada air level di sini dan ia disedut oleh pump dan ia dihantar semula pada kedudukan ini. So oleh kerana ia uh, inlet dan outlet mempunyai uh, apa nama tu uh, ketinggian yang sama, kita boleh katakan head of pump adalah sama dengan kosong. So, kemudian kalau anda kata kita mempunyai keadaan seperti yang ini. Oleh itu, kita kata inlet adalah aa, 4 kaki dan air yang keluar adalah setinggi 6 kaki. Oleh itu, kita boleh tulis sebagai head of palm sebagai 4 tolak 2 ataupun ketinggian ini sahaja. Dan seterusnya kalau kita ada keadaan seperti ini, kita boleh mengira bahawa head of palm adalah ketinggian ini iaitu sebanyak 4 kaki. Okey. Walau bagaimanapun ada sesetengah pengiraan uh, ia mengira secara uh, apa? secara uh, detail. Oleh itu, kadang-kadang ada yang ditulis sebagai suction head dan ada yang ditulis sebagai delivery head. Walau bagaimanapun, kita tidak menggunakan idea suction dan delivery head. Kita akan menggunakan manometric head iaitu kita kata actual lift perkara ini. So, ini Uh, sekiranya pelajar diminta untuk melukis diagram tentang tenaga yang dibekalkan oleh pam so uh, pelajar boleh menulis seperti ini so sekiranya air yang diambil adalah di sini dan air dikeluarkan adalah di sini oleh itu ketinggian ini kita panggil manometric head ataupun di dalam gambar rakyat ini diberi sebagai static head Kemudian kita kena tambah lagi iaitu di bahagian suction di sini kita perlu tambah untuk suction friction head ataupun friction yang ada di dalam pipe inlet di sini dan kita kena tambah dengan velocity head. So apa suction friction head dan uh, suction velocity head. So suction friction head di sini sebenarnya adalah losses. Maksudnya major loss dan minor loss yang berlaku di dalam pipe suction. Dan velocity head di sini adalah v2 over 2g. Maknanya dalam suction adalah v1 square over 2g. Kemudian untuk bahagian outlet pula, kita kena mengira apakah major loss dan minor loss yang berlaku pada delivery pipe dan dalam maksud yang sama kita perlu tambah dengan apakah velocity head yang berlaku pada pada delivery pipe so di sini adalah v2 square over 2g Okay. dan kita kata total perkara ini dinyatakan sebagai gross pumping head maknanya daripada nilai ini ke nilai ini adalah head uh, of pump yang perlu ada di dalam pam ini. Kerana apa? Kerana sekiranya pam di sini, okey pam yang ini tidak mampu untuk menyediakan head setinggi ini, sudah tentulah kita kata air tidak boleh dialir keluar di sini. Kerana apabila air bergerak daripada bawah masuk ke dalam suction pipe, ia perlu bergerak dengan certain velocity. Mewakili perkara ini dan ia perlu melawan losses yang ada, mewakili perkara ini. Ia masuk ke dalam pump. Ia perlu bergerak di dalam delivery pipe, mewakili V2 over 2G. Dan ia perlu juga overcome ataupun melawan resisten yang berlaku iaitu major loss dan minor loss sebelum ia keluar sebagai output di sini. So saya harap pelajar dapat faham. Kepentingan untuk kita mengira keseluruhan head ataupun keseluruhan uh, tenaga yang perlu di uh, apa yang perlu dilawan atau perlu yang di yang perlu dibekalkan oleh pump sebelum kita install pump tersebut uh, di dalam sesebuah sistem. so ini antara contoh lain uh, cara penulisan di dalam uh, uh, pump. Kita ada static uh, suction lift kita ada static discharge head and then kita ada total static head dan sebagainya so perkara ini uh, pelajar boleh uh, search sendiri di dalam apa nama tu internet ataupun di dalam buku teks kerana ada ketika uh, orang menggunakan uh, pengiraan head pada uh, suction dan juga delivery ada ketika kita menggunakan keseluruhan manometric head sahaja Kemudian kita akan melihat satu perkara penting di dalam pengiraan pump yang dinamakan sebagai velocity triangle. So di dalam velocity triangle di sini kita perlu faham bahawa apa nama tu aa, kita perlu faham bagaimana air itu bergerak di dalam bilah sebelum kita boleh memulakan pengiraan kita. Kerana apa? Uh, daripada pergerakan air tersebut, barulah kita boleh imagine atau boleh ataupun kita boleh uh, uh, membuat uh, assumption bagaimana tenaga dipindahkan daripada blade ke uh, air. Okay, velocity triangle ini sesuai dengan namanya triangle di sini. Kita akan melukis segitiga yang melibatkan hak laju. Walaupun di dalam bentuk ini ada pelbagai aa, anak panah. Saya harap pelajar dapat faham kita akan melukis segitiga dulu. So, maksudnya dalam keadaan ini kita akan melukis segitiga ini, ini dan ini. Dan kemudian kita akan melukis segitiga ini, ini dan ini. So, maksudnya ada dua segitiga yang akan aa, bertindih di antara satu sama lain di dalam outlet dan juga di dalam inlet okay. so saya harap pelajar dapat memberi penempuan uh, kepada uh, apa nama tu, pembentukan velocity triangle kerana semua pengiraan akan berdasarkan velocity triangle so sekiranya pelajar gagal untuk melukis velocity triangle dengan baik pelajar mungkin akan mengira pada sudut ataupun menggunakan parameter yang salah Okey, pertama okay. Uh, kita akan pergi step by step ke arah pembentukan velocity triangle. Pertama, uh, pelajar perlu melukis. Saya pergi di sini lah. Pelajar perlu melukis blade. So saya propose untuk pelajar melukis blade seperti ini. So lukis uh, B L A D E. Okay, pelajar uh, buat blade yang mewakili uh, blade di dalam palm tersebut. Okay, pelajar first lukislah blade. Okay. Kedua, pelajar kena melukis actual velocity. Okay, jadi actual velocity tu pelajar ah uh, okey, silap. Uh, kita Pertama kita melukis blade, kedua kita kena imagine blade itu berpusing daripada kanan ke kiri seperti ini dengan halaju omega. Okey, hal laju omega ni halaju apa? Halaju di dalam radian per second. Okey, blade kena berpusing, jika blade tidak berpusing, kita kata pump tidak bergerak. So pertama, lukis blade dan juga lukis uh, arah uh, blade itu berpusing. Kerana uh, arah blade itu berpusing akan menentukan bagaimana air masuk. Okay, normally ataupun common di dalam buku teks, mereka akan melukis uh, arah putaran blade adalah daripada kanan ke kiri. Yang ditunjukkan di sini. Okay, maksudnya dia akan berpusing pada arah lawan jam. Okay, yang pertama lukislah blade memadai untuk melukis seperti ini. Yang kedua, lukislah actual velocity. So, actual velocity ini apa? So, actual velocity ini kita kata, kita belajar sebelum ini, di dalam pump ada impeller dan air akan masuk daripada tengah yang dinamakan I. So, jadi uh, kita imagine bahawa air daripada air di sini akan bergerak untuk hit kepada blade. Okay. So, jadi kita ambil Uh, air ini kita tidak lukis kita hanya lukis arah uh, velocity air yang masuk so katakan air yang masuk itu adalah parah pada arah ini so jadi kita lukislah uh, apa nama keadaan ini adalah inlet dan ini adalah outlet so arah uh, pergerakan air untuk masuk dan keluar adalah sama lebih kurang sama So, um kenapa perkara ini boleh berlaku? Saya harap pelajar boleh faham bahawa air di sini bergerak dan dalam masa yang sama apabila ia sampai pada inlet di sini, ia akan ditolak oleh blade kerana blade berpusing daripada kanan ke kiri. Dan apabila ia keluar di sini, kita kata blade seolah-olah mencampakkan air tersebut pada arah ini. So, jadi memadai untuk kita mengatakan bahawa pada outlet di sini, okay, pada outlet di sini, uh, apa nama tu, inlet adalah pada arah ini dan outlet bergerak pada arah ini. Okay. So, jadi uh, apa yang kita nak tulis uh, simbol untuk inlet dan outlet, kita tulislah V1 untuk inlet dan V2 untuk outlet. Kerana pada point ini, kita anggap point 2 iaitu outlet. Dan pada point ini kita anggap, ataupun point di sini, kita anggap ia adalah point 1 iaitu inlet. Okey. So, first step, lukis blade, lukis arah putaran. Second step, kita lukis uh, actual velocity. Okey. Maknanya, hal laju yang betul-betul. Hat laju sebenar Okay, hat, actual velocity ni maksudnya Adalah hat laju yang boleh kita ukur di dalam pump Ini adalah hat laju real Yang berlaku di dalam sistem pump So, kita lukis uh, actual velocity Pada inlet dan pada outlet Dan kita lukis pada arah ini Kerana apa? Kerana hat laju uh, pump Ataupun putaran pump adalah daripada kanan ke kiri Seperti ini Okay, so uh, itu adalah step yang kedua. Okay, so adalah ni ada ni uh, blade. Okay, so ini adalah inlet. Okay, step yang ketiga. Kita dapati bahawa uh, arah aliran V1 dan V2 bukanlah pada arah yang sama sebenarnya. Dia akan berubah uh, arah. Oleh itu, kita mengetahui bahawa velocity adalah vektor oleh itu velocity perlu uh, diselesaikan mengikut paksi yang sama. Okey, sebelum ini kalau kita ada paksi x dan y, kita perlu menyelesaikan masalah berdasarkan paksi x dan berdasarkan paksi y. So, jadi kita kata di dalam sistem pump ini juga kita perlu menyelesaikan masalah vektor berdasarkan paksi masing-masing. Walaupun, okey. Paksi di dalam sistem pump ini bukanlah paksi X dan Y dan juga bukanlah pola koordinat seperti yang kita belajar di dalam bab 1 atau bab 2. Di dalam uh, di dalam uh, uh, idea centrifugal pump, kita membahagikan paksi adalah berdasarkan pertama adalah bentuk blade. So maknanya bentuk blade ini Bengkok seperti ini, so kita kata ada komponen yang akan bergerak, air akan bergerak melalui blade ini di dalam arah yang selari dengan bentuk blade. Itu sebab kita ambil bentuk blade itu adalah satu komponen utama. Dan yang kedua kita kata disebabkan oleh, okay, disebabkan oleh uh, blade ini bergerak daripada kanan ke kiri, berputar seperti ini. Okey, berputar seperti bentuk ini. Oleh itu, kita kata akan ada arah tangent. Maksudnya, akan ada uh, arah tangent pada blade ini. Maksudnya, arah 90 darjah pada permukaan Uh, pemukaan uh, impeller tersebut Okay, so ini adalah Dua uh, Apa nama tu Paksi yang saya harap pelajar dapat faham Ketika menyelesaikan masalah Velocity triangle Okay, so kita uh, buat Apa nama tu uh, Velocity yang terlibat uh, di dalam Apa nama tu, kedua-dua paksi ini Okay Di sini adalah Arah Berdasarkan bentuk uh, blade oleh itu kita lukislah satu velocity seperti ini. Kerana ia seolah-olah menggambarkan komponen halaju ketika ia masuk ke dalam blade. Okey dalam bentuk ini. Okey ataupun ada setengah buku menerangkan, ada setengah buku menerangkan. Okey pada inlet di sini Hak laju akan bergerak, hak laju komponen akan bergerak pada arah blade. Oleh itu kita lukislah hak laju seperti itu. Dan kemudian kita kata pada titik yang sama kita kata akan ada hak laju tangent. Maknanya hak laju yang uh, mewakili pergerakan putaran blade yang ini. Putaran blade daripada kanan ke kiri. Okay. Dan kita perlu faham bahawa vektor kita boleh pindah-pindahkan. Oleh itu, halaju ini kita akan pindahkan pada kedudukan ini. Dan halaju uh, hijau kita akan pindahkan pada kedudukan ini. Oleh itu, lengkaplah satu segitiga pada inlet. Dan pada outlet ini, bagaimana segitiga dibuat? Pada point ini, kita dapati bahawa air akan bergerak ke sana. So, kita lukislah had laju itu seperti itu. Dan kemudian kita lukislah had laju tangent. Kerana sekali lagi, kita kena faham bahawa ia bergerak berputar daripada kanan ke kiri. Oleh itu, kita lukislah halaju tangen pada arah ini. Kemudian kita boleh pindahkan uh, halaju tangen duduk di atas ini. Okey. So jadi maksudnya kita telah ada segi tiga. Okey, so apa kita nak tulis untuk halaju yang uh, relatif kepada bentuk blade? atau bentuk bilah kita tulislah VR1. Maksudnya velocity relative to blade shape. Maksudnya velocity relative kepada bentuk bilah. So kita ada VR1 di situ dan di sini kita ada VR2. Kemudian untuk halaju laju tangent kita tulislah sebagai saya so, yeah. okey hal laju tangent kita tulislah sebagai u. Okey saya lupa tadi. Okey. So kita ada u1 dan di sini kita ada u2. So u adalah hal laju tangent. So kalau kita lihat di sini dalam bentuk yang uh, asal di sini pada inlet kita ada hal laju V1 di sini. Kemudian oleh kerana pada point ini bentuk kita beranggapan bahawa had laju yang air yang masuk di antara dua bilah adalah berbentuk seperti ini. So kita lukislah VR1 seperti ini. Kemudian pada point ini kalau kita lukis tangent ataupun kita lukis garis tangen uh, tangent di situ. Tangent ni maksudnya kita lukis satu garis lurus pada permukaan bulatan. Dan sudut di sini dan sudut di sini akan menjadi sama So, masa ni kita balancekan garis lurus tersebut So, hal laju tersebut adalah dikenali sebagai U So, kita akan lukis di sini So, maknanya lengkaplah satu segi tiga So, yang di atas pun sama Actual velocity V2 adalah yang ini So, tapi pada point ini kita anggap ada halaju laju Relative to the blade adalah arah ini dan had laju tangen pada permukaan ini adalah sama dengan kedudukan ini. Okay, kita melukis uh, velocity di sini. Okay. Pertama, saya harap pelajar dapat faham apabila kita melukis segitiga had laju speed ini, kita kena berpaksikan kepada actual velocity. So, dalam keadaan ini, kita dapati bahawa actual velocity adalah garisan ini. Oleh itu, kalau ini arah anak panah, saya harap pelajar boleh melukis. Dia uh, pelajar kena pastikan bahawa vektor velocity itu adalah closed loop kepada actual. So maksudnya actual bergerak daripada titik ini ke titik ini. Oleh itu, komponen uh, velocity mesti bergerak daripada titik sini pergi ke atas dan daripada titik sini akan pergi kepada pengakhiran resultant velocity tersebut ataupun pengakhiran uh, actual velocity tersebut so sama juga seperti di bawah kita mengatakan bahawa laju ini adalah actual velocity oleh itu komponen velocity tangent velocity mesti bergerak daripada atas ke bawah seperti itu kemudian ia uh, apa nama tu relative velocity mesti bergerak daripada bawah ke atas seperti ini. So, maksudnya, dia mesti close loop kepada actual velocity. So, maksudnya dia di sini adalah actual velocity. So, yang lain tu boleh pergi ke mana-mana. Okay. Okay. Asalkan dia akan kembali ke hujung di sini. So oleh kerana kita hanya apa nama tu hanya ada tiga velo, ada dua hanya ada dua komponen kita ada actual velocity seperti itu oleh itu satu akan pergi ke situ dan satu akan turun ke bawah. So maksudnya dia perlu start di sini dan berakhir di sini. Okay, so saya harap pelajar dapat faham idea actual velocity mesti menjadi resultant velocity. Okay, itu yang pertama. Sekarang kita ingin melukis segi tiga yang kedua. So, segi tiga yang kedua, kenapa perlu diselesaikan? Pertama, sebab yang utama ialah kita dapati bahawa segi tiga yang kita lukis sekarang ini tidak bersudut tegak. Maksudnya tidak 90 darjah. Oleh itu, apabila tidak 90 darjah, kita tidak boleh menggunakan idea trigonometri. Sin, cos, tangent tidak boleh digunakan. Oleh itu, segi tiga yang kita ada, kita kata aa, gagal untuk dimanfaatkan. Okey. Oleh itu, apa yang boleh kita buat ialah, secara teorinya, okay, ini ke arah pembentukan velocity triangle yang kedua. Segala, aa, aa, mengikut teori, air akan bermula daripada Inlet di sini daripada kosong dan bergerak pada arah jejari. Yang ini kita belajar di dalam uh, chapter 2, tajuk Potential Flow dengan idea source. Source maksudnya ia bergerak daripada poin 1 ke poin 2. Okay, itu idea source. So kemudian kita kata, uh, apa nama tu? Haa... Uh, oleh itu ia akan bergerak daripada point uh, daripada satu titik di sini dia akan bergerak straight line seperti ini okay. so kemudian uh, kita kata tetapi okay. tetapi secara actualnya kita kata tadi dalam pembentukan uh, velocity yang pertama secara actualnya air adalah sengit sedikit maksudnya air tidak uh, berada dalam bentuk di jari, Okey, kenapa air boleh sengit sedikit? So jawapan dia tentulah ada, turbulent. Okey. Tetapi kita kata di dalam keadaan putaran gini, uh, air berpusing di dalam uh, apa? Di dalam casing. Maksud uh, turbulent ataupun fenomena yang lebih tepat lagi ialah berlakunya vortex. Okey, tetapi kita tak menggunakan vortex, kita menggunakan satu lagi istilah iaitu kita kata whirl ataupun pusaran. Okey, so jadi kita kata kenapa original velocity di sini sengit sedikit kerana berlakunya whirl velocity. Maksudnya uh, uh, berlakunya uh, pusaran ketika air keluar daripada O di sini air keluar daripada O di sini mungkin ada resisten atau sebagainya oleh itu berlaku sedikit pusaran menyebabkan air yang masuk akan menjadi sengit sedikit oleh itu kita kata kita ada kita ada apa nama tu theoretical velocity tetapi actual velocity sengit sedikit okey so kenapa ia boleh sengit sengit sedikit kerana ada world velocity. So jadi membawa maksud kita boleh melukis satu lagi segitiga hubungan di antara actual velocity dengan kompot dengan ideal condition. So idenya ialah sekiranya ini adalah v1 actual velocity. So kita akan ada theoretical velocity di sini dan kita tulis sebagai vf. So, VF di sini membawa maksud Velocity of Theoretical Flow. Okay. So, kita tulislah VF1. Kenapa ia menjadi bengkok sedikit? Kerana kita ada V World 1. Maksudnya, V Pusaran 1. Okay. Jadi, di dalam uh, graf ini, ataupun di dalam gambar ini, kita ada actual velocity yang ini. Oleh itu, kita boleh melukis Aa, akan ada uh, World Velocity sependek ini dan kita akan ada Theoretical Velocity straight seperti ini dan oleh kerana VF1 ataupun kita kata Theoretical Velocity adalah bermula pada origin di sini oleh itu for sure sudut ini adalah 90 darjah okay. so pada outlet pula kita kata kalau ini titik kosong tentulah theoretical flow akan menjadi seperti ini. Oleh itu sekiranya uh, arah ini adalah actual velocity, oleh itu uh, kita kata komponen velocity ataupun ideal flow velocity adalah pada arah ini dan kita kata daripada arah ini ke arah ini adalah world velocity. Jadi, maknanya kita masukkan ataupun kita tindihkan dua jenis uh, segitiga hat laju di dalam sistem ini. Kita sambung kuliah kita berkenaan dengan Velocity Triangle. Saya harap pelajar dapat melukis uh, Velocity Triangle yang melibatkan actual velocity. Seperti uh, yang tulis di sini. Kemudian kita melukis tangential velocity dan kita melukis relative velocity. Kemudian kita melukis uh, wall velocity di sini dan kita sambungkan dengan flow velocity. Untuk bahagian atas, kita boleh melukis actual velocity di sini. Kemudian kita melukis relative velocity dan kita melukis tangential velocity. Kemudian kita boleh melukis flow velocity dan kita sambungkan dengan world velocity. So kita boleh melukis dua segitiga velocity tetapi kita perlu faham bahawa ia mesti berpaksikan dengan actual velocity. Kerana actual velocity adalah velocity yang boleh kita ukur yang berlaku aa, ataupun yang boleh kita nampak tangential velocity relative velocity world velocity dan flow velocity sebenarnya adalah komponen velocity so komponen velocity membawa maksud ia adalah imaginary velocity okey kemudian aa, saya ingin memperkenalkan di sini aa, berkenaan dengan angle kita ada dua jenis angle yang perlu kita faham Pertama kita nyatakan sebagai alfa ataupun angle ini kita katakan adalah angle actual velocity. So kita ada alfa 1 dan kita ada alfa 2. So bermaksud alfa di sini adalah uh, ia menunjukkan pada sudut yang manakah uh, actual velocity masuk ke dalam bilah dan pada uh, angle yang macam mana Uh, actual velocity keluar daripada blade Pertama alpha Kedua adalah beta Beta dikenali sebagai blade angle So ia adalah angle yang menunjukkan Sudut uh, bentuk blade pada inlet dan juga outlet So jadi pada inlet memadai untuk kita melukis seperti ini Ataupun nilai beta itu adalah Di antara garisan tangent dan juga garisan relative velocity. Okey, di sini kita tahu bahawa relative velocity keluar seperti itu. Oleh itu, angle blade angle adalah sudut ini. So, maksudnya kita ada alpha 1 dan alpha 2. Kita ada beta 1 dan kita ada beta 2. Kemudian, saya harap pelajar perlu ingat untuk inlet di sini, jejarinya adalah jarak daripada kosong hinggalah nilai R1. Dan pada outlet di sini, jaraknya adalah daripada kosong hinggalah kepada kedudukan R2. So, ini adalah uh, parameter yang saya harap pelajar boleh faham. Kemudian, uh, saya harap pelajar uh, perlu faham berkenaan dengan maksud gam uh, velocity yang kita gunakan. Pada inlet, kita ada U1. So, kita namakan dia sebagai tangential velocity. So, hubungan di antara U1 dan juga rotational speed bolehlah dituliskan seperti ini. So, V1 kita boleh tulis sebagai absolute velocity ataupun actual velocity at alpha 1 to tangent. Dan VR1 kita boleh tulis sebagai V1 tolak U1. So, macam mana ingin menulis rumus ini? Mudah sahaja. Kita ada actual velocity. Nah, so kita ada actual velocity seperti ini kita ada tangent dan kita ada relative velocity so kita ada v1 so kita kat sini ada vr1 so and then kita kat sini ada u1 so jadi kita kata uh, vr1 secara uh, apa nama tu secara relatifnya uh, secara vektornya ia boleh ditulis sebagai V1 ditolakkan dengan U1. Kerana apa? V1 adalah uh, V1 adalah uh, resultant dan kita tahu bahawa resultant V1 mestilah terdiri daripada U1 dan VR1. Oleh itu, VR1 sama juga dengan U1 ditolakkan dengan uh, V1 ditolakkan dengan U1. So, yang ini saya harap pelajar dapat faham. So kemudian kita ada V-wall V-wall 1 dan juga kita ada uh, velocity of flow ataupun kita panggil radial flow velocity dan beta 1 dinamakan sebagai in, inlet blade angle. Seterusnya pada 2 kita ada U2 sebagai tangential velocity, V2 sebagai absolute velocity at outlet, VR2, kita ada VW2 dan kita ada radial flow 2. Dan di sini, pada beta 2 adalah outlet blade angle. Kemudian, uh, sekiranya pelajar menggunakan buku teks Potter, Okay. sekiranya pelajar menggunakan buku teks Potter, saya harap pelajar dapat melihat velocity triangle yang digunakan di dalam buku teks Potter. kerana uh, di dalam buku teks Potter ia menggunakan velocity yang uh, simbol velocity yang sedikit berbeza dengan apa yang saya gunakan. walau bagaimanapun sekiranya pelajar ingin menggunakan simbol yang saya ajar masih tidak uh, ada masalah. pelajar masih lagi Aa, apa nombor tu boleh menjawab dengan betul